dua orang ni kita isyak berapa wow. 8 belah-belah ke ni kira dah isyak lama dah baru nak masuk dah masuk nak buat lagu mana ni ayat tak masuk lagi ni boleh tak apa, apa? Baik, bila dua orang ni dihantar, ringkas cerita sebab kebanyakan kita pun tahu. Jadi bila diusulkan benda ni pada mereka, kami nak tahu Muhammad ni nabi sungguh-sungguh ke nabi yang dia sendiri dakwa dia nabi ataupun rasul. Maka roba-roba Yahudi ni menyarankan kepada mereka tiga soalan untuk ditanyakan kepada Muhammad. Soalan pertama berkaitan dengan tujuh pemuda yang beriman yang melarikan diri bersembunyi di dalam gua merujuk kepada pemuda Ashabul Kahfi. Tanya Muhammad tentang Ashabul Kahfi. Yang kedua tentang roh persoalan roh. Wayasalunaka anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Yang ketiga seorang raja pemerintah yang melang buana maksudnya yang melakukan perjalanan dari timur dan barat merujuk kepada Raja Zulkarnain balik tanyakan tiga soalan ni pada Muhammad dua dia akan jawab satu dia tak akan jawab hak dua jawab tu Zulkarnain dengan Ashabul Kahfi dan persoalan roh ni bukan tak jawab sebab roh ni urusan tu Tuhan kalau dia tak boleh jawab ketiga-tiga soalan ni, bermakna dia adalah Nabi palsu, Nabi penipu, Nabi pendusta, Nabi pembohong dan dia sendiri klaim dakwa dia Nabi dan Rasul. Lalu baliklah kedua-dua duta dan utusan ni menyampaikan apa yang mereka bawa balik daripada bumi Yasrib. Ringkas cerita akhirnya pembesar dan pemuka Quraisy ni pakat-pakat pi jumpa dengan Nabi nak bawa usul tiga soalan ni nak tanya pada Nabi. Bila tanya soalan ni pada Nabi, Nabi boleh jawab ke Nabi tak boleh jawab? Nabi tak boleh jawab. Sebab Nabi tak tahu pun pasal Ashabul Kahfi. Nabi tak ada pengetahuan pun tentang persoalan roh. Nabi juga tidak mempunyai ilmu pun tentang Zulkarnain. Penting untuk kita hadam, penting untuk kita pasak di sini bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui perkara-perkara yang bersifat ghaibiyah. Kecuali setelah peristiwa itu diwahyukan oleh Allah kepada baginda Barulah baginda mengetahui akan hal tersebut Maksudnya kalau Allah tahu turun ayat cerita pada Nabi Nabi pun tak tahu Yang jadi Nabi tahu Yang boleh Nabi cerita pada orang lain Setelah turunnya wahyu daripada Allah pada Nabi Barulah Nabi berilmu berpengetahuan tentang hal tersebut jadi nabi boleh jawab tak boleh jawab. Bila tak boleh jawab nabi beri penangguhan. Datang baliklah. Datang semula lah, mari semula. Sebab kebiasaan pengalaman yang dilalui oleh nabi bila menghadapi masalah dan persoalan seumpama ni, Jibril akan turun, Jibril akan datang memberitakan hal tu pada nabi dan nabi mengimpikan dan mengharap hal tersebut untuk menjawab persoalan tadi. Tetapi dalam riwayat menyebut 15 hingga 17 hari Jibril tak datang kepada Nabi. Bayangkan satu tempoh yang cukup lama yang Nabi begitu mengharapkan hal tersebut. Dan ini adalah salah satu bentuk ujian daripada Allah kepada Nabi Muhammad dengan tidak memberikan jawapan dalam waktu dan tempoh yang cukup-cukup diperlukan oleh Nabi. Ni ada kisah tentang kalimah insya insya Allah. Kerana Nabi tak menyebut kalimah insya Allah sewaktu penangguhan nak bagi jawapan. Jadi esok mari pula. Lagu mana Muhammad? Boleh jawab ke tak? Tak leh. Mari pula lusa. Tak leh. Mari pula hari lain. Tak leh. Mari pula tak leh. Cuba bayangkan berdasarkan riwayat tadi 15 hingga 17 hari. Saya rasa pemilik pemuka-pemuka kurah ni dah boleh dikatakan mempunyai takat kesabaran yang cukup tinggi. 15 hari, 17 hari ni tinggi dah. Kalau orang kita, demo nak bayar bila? Ha, esok demo mari. Esok tak boleh. Oh, tak ada lah. Janji mari esok. Lusa. Mari lusa tak boleh. Hari ketiga tu lagu ke mana? Ha, tidak napa nyepak. Dua tu lah. Tiga hari terik lah orang Mari hari ni tak boleh esok tak boleh lusa, tak boleh. Mari lepas tu dia jadi muka lain lah. Tak sampai lima belah hari lah. Tapi lima belah hari ni. Tapi dalam masa yang sama. Akibat tidak memperolehi jawapan daripada Nabi. Mereka menggunakan peluang ini untuk menghina dan mencaci maki Nabi. Dengan memberikan alasan akibat ketidakmampuan Nabi untuk menjawab persoalan tersebut Nabi ini bukan Nabi yang sebenar Nabi ini pendusta, penipu, pembohong ha, Jadi lepas itulah baru Allah menurunkan jawapannya kepada Rasulullah Jadi turunlah surah Al-Kahfi ini pada Nabi Okey, okey Ini baru masuk ayat eh? Kena cepat-cepatlah ni. Baik, pada awal kalimah ni Allah menggunakan kalimah Alhamdulillah Sebagaimana penghujung surah Al-Isra Dan kita semua memahami Kalau kita biasa memondok dengan guru-guru lama Biasanya dalam awal-awal kitab Tauhid Sama ada kitab Tauhid jenis Nipih hak jenis Kelas menengah dan pertengahan Atau hak lagi tebal sekalipun dalam awal kitab pasti membahaskan tentang kalimah alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Baik. Kalimah alhamdulillah ni secara umum terbahagi kepada empat. Puji Allah bagi Allah. Puji Allah bagi makhluk. Puji makhluk bagi Allah, puji makhluk bagi makhluk. Puji Allah bagi Allah Allah memuji dirinya sendiri Allah memuji zatnya sendiri Dalam ayat Al-Quran Banyak Allah memuji diri dia sendiri Allah memuji diri dia maha pemurah Diri dia maha pemberi Diri dia maha meluaskan Diri dia sebagai zat yang memberi rezeki Macam-macam ayat, macam-macam tempat Allah puji zat dan diri dia sendiri Dan pujian tu tetap akan kembali kepada Allah yang kedua, puji Allah bagi makhluk. Sebagaimana contoh dalam ayat Al-Quran, Inna kala ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai budi pekerti dan akhlak yang mulia. Dalam ayat ni Allah sedang puji siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah puji makhluk dia yang bernama Muhammad. Contoh. Puji makhluk bagi Allah. Standard lah. Kita duduk baca Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah tu adalah puji makhluk bagi Allah. Yang keempat, puji makhluk bagi makhluk. Lagu mana? Kalau lah ditakdirkan kita jumpa dengan perempuan yang cantik, perempuan yang lawa. Kita pun akan sebut apa? Allah comelnya, Allah lawanya. Allah jelitanya. Maksudnya kita ni makhluk puji kecantikan yang Allah bagi pada makhluk yang lain. Ataupun perempuan pula. Tengok lelaki. Allah handsomenya. Allah tampannya. Allah segaknya. Pujian makhluk kepada makhluk. Allah kayanya dia dari sudut kekayaan. Allah kuatnya dia. Muka 400 kilo kat sebelah tangan contoh. Allah ninya dia, Allah ninya dia. Hakikatnya keempat-empat bentuk pujian tu walaupun datang daripada sesiapa pun ucapannya tetap kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pemilik kepujian yang asli, pemilik kepujian yang sebenar adalah Allah. Dan kita hari ini pun kalau orang puji kita. Oh, alimnya ustaz contoh pandainya ustaz, hebatnya ustaz. Kepandaian kita, kealiman kita, kehebatan kita, kita kena nisbahkan kepada Allah, bukan dari kita. Oh, aku memang pandai lah sebab aku belajar. Aku memang hebat lah sebab aku hafal macam-macam. Aku memang terkenal lah sebab aku ada follower ni. No. Semua tu kena nisbah kepada Allah. Diri kita ni tak ada apa sebab pegangan kita la haula quwwata illa billahil aliyil azim. Hak mana yang kita dapat berbagai keistimewaan dan kelebihan tu sekadar pinjaman daripada Allah dan bila-bila masa saja Allah boleh tarik dan ambil balik daripada kita sekiranya kita sombong dengan hal-hal tersebut. Contoh hari ini boleh sebut macam-macam Boleh hafal macam-macam Boleh ingat macam-macam Kita sombong dengan hal tersebut Kalau Allah nak tarik Turun tangga masjid Sat lagi Hujan-hujan pula Licin Kepala pula Kena hujung tangga Koma tiga Minggu Sedap-sedap Hospital bahagia Tak ada lah bangga hebat tadi Hafal macam-macam tadi ha, Dia jadi Menangis tak berlagu dah Kalau Allah nak tarik Sebagai contoh jadi tak perlu nak bangga. Jadi kita kembalikan pujian orang kata apa pun ni semua adalah pinjaman daripada Allah yang layak menerima kepujian yang sebenar adalah penciptaku, pemilik aku Allah Subhanahu wa taala.